Hey, what's up guys? Assalamualaikum semua orang. So dalam video ni kan aku mau cerita pasal isu yang terjadi di antara Muhammad Nadir Al-Nuri, Ustaz Sabit Liu dengan juga Caprice. Aku buat video ni pun sebab ada beberapa aku punya subscriber yang request untuk aku cakap benda ni kan. Kepada kamu yang macam yang tak tahu kan isu apa yang berlaku sekarang ni di antara tiga orang ni kan. Caprice pergi cakap yang cara Ustaz Sabit Liu masuk pergi Gaza ni kan dengan cara yang tak betul. Lepas tu Muhammad Nadir Al-Nuri pun cakap lebih kurang benda yang sama. So kepada kamu yang mungkin yang tak kenal tiga insan ni kan, okay, Muhammad Nadir Al-Nuri ni dia adalah insan satu-satunya insan yang stay di Gaza sekarang ni. Apa dia buat di sana tu? Apa kerja dia? Aku cakap pakai ayat mudah aja. Kerja dia ialah kasih sampai apa benda-benda yang kamu sumbang tu kan untuk orang. Contohlah dari Malaysia ni, contohlah kita menyumbang, lepas tu kita mau duit tu sampai pergi Gaza kan. Jadi kita mau sumbang pergi Gaza. Jadi Muhammad Nadir Al-Nuri inilah yang bertanggung jawab untuk kasih betul-betul sampai kamu punya duit tu pergi sana. Berapa jumlah dia, contoh macam yang kena sebut-sebut ni kan 20 juta sumbangan yang terkumpul sudah semua, 20 juta dah sampai pergi Gaza tu, sama ada mungkin dari segi makanan kah, pakaian kah, ubat-ubatan kah, apa semua kan. Itulah insan hebat yang luar biasa ni, Muhammad Nadir Al-Nuri. Itulah dia punya kerja. Jadi Ustaz Sabit Liu ni pula aku rasa mustahil lagi kita tak kenal siapa dia ni kan. Dia ni insan yang betul-betul hebat dari masa ke semasa, sangat konsisten, macam-macam kebaikan yang dia buat. Kebaikan yang dia buat ni bukan kebaikan yang biasa-biasa. Kalau dia jumpa orang yang macam susah kan, dia betul-betul tolong dari A sampai Z. Macam contohlah satu yang macam yang biasa kita nampak kan, orang dia jumpa tu orang orang tiada rumah kan, yang tinggal di bawah jembatan, tinggal di dalam kereta, tinggal di macam dia tinggal di tempat yang bukan di rumah lah kan. Apa Ustaz Sabit Liu bagi sama dia bagi rumah, lepas tu sewa rumah tu dia bayar, lepas tu dia kasih beli pakaian, dia kasih beli kelengkapan rumah, katil tilam, Facebook apa semua kan, semua dia kasih beli. Kadang-kadang kalau macam tempat tu macam tiada tempat kena sewa kan, apa semua kan, dia kasih buat lagi orang tu rumah. Itulah kebaikan yang kita nampak lah, yang selalu Ustaz Sabit Liu post di Facebook. Mungkin aku tak tahu lah sama ada Ustaz Sabit Liu yang post atau tim dia yang post. So dia ada tim kan, aku rasa mungkin tim dia lah. So Caprice ni pula, aku ni sebenarnya tak berapa tahu pasal Caprice ni aku ada tengok dia punya video sikit je, pasal ada golongan kan, ada segelintir orang yang pernah jadi isu dorang pergi hina azan tu kan. Jadi Caprice ni macam pergi kontak orang tu, lepas tu dia mau tanya kenapa sebenarnya kamu kasih main-main tu azan, kenapa kamu buat begitu. Video tu pun aku tak habis tengok sebenarnya. Jadi Caprice ni macam aku tak tahu lah dia ni YouTuber ke, rapper ke, apakah dia punya rupa pun ada macam rapper juga kan, style dia bercakap apa semua kan. Lepas tu macam aku nak mau ambil tahu pasal dia, aku nak mau Google pun pasal Caprice ni, macam malas aku bukan macam tak suka dia bah, tapi macam itulah, aku macam tak terdetik hati aku mau kenal dia ni siapa, macam malas aku lebih kurang begitulah. So apa yang terjadi ni kan Ustaz Sabit Liu kan, dia pergi Gaza, dia punya matlamat yang mau kasih sampai sumbangan di sana kan. Lepas tu yang jadi masalah ni pula bila Caprice ni cakap yang cara Ustaz Sabit Liu pergi sana tu tidak bagus ni, macam pakai kabel lah, pakai bayaran yang mahal lah pergi sana lah. Satu pihak ni pula cakap yang duit siapa dia pakai lah, apalah dia pakai duit orang lah pergi sana apa semua tu kan. Dia macam bunyi berbaur fitnah, berbaur tuduhan lah kan begitu kan. Tapi segala tuduhan ni, segala fitnah ni Ustaz Sabit Liu sudah cakap dalam dia punya live tu 1 jam 30 minit. Kalau aku tak silap lah, aku pun sudah tengok video tu kemarin. Kira dia macam aku mau tengok balik, tapi aku rasa macam aku pun sebenarnya macam aku mau elak betul buat video ni kan, sebab nanti macam aku besar-besarkan masalah bah. Tapi aku cuba cakap benda-benda yang perlu sajalah. Aku tak mau cakap lah pasal apa yang dorang cakap tu kamu boleh tengok sendiri, kamu boleh YouTube saja, kamu boleh type lah apa semua kan, kamu boleh jumpa semua. So apa yang aku mau cakap sekarang kan kepada orang-orang di luar sana, terutamanya orang-orang yang cakap Ustaz Sabit Liu benda-benda yang tak patut kan, perompak lah, penyamun lah, apa semua ni kan, boleh cakap dajjal lah apa semua ni kan. Tolonglah guys, aku tak tahulah apa yang kamu fikir, tapi kalau bagi aku lah kan, orang tu sudah buat banyak kebaikan kan. Aku bukan mau cakap lah dia sudah sempurna lah, dia tidak buat jahat lah, tapi kalau kita sudah nampak orang tu bersungguh-sungguh untuk buat baikan, perlu lagi kah dia buat benda-benda jahat atau benda-benda yang tak patut? Macam tak logik kan. Dia macam benda yang tak boleh sama-sama bah. Dia macam air sungai sama air laut, dia tak boleh sebati bah benda tu.
Jadi kalau kamu dengar lagi benda-benda begini kan, lagi pun Caprice pun cara dia kasih sampai itu kan macam benda ni macam tersembunyi betul bah, macam dia aja tahu macam yang terlalu jahat sudah Ustaz David Liu punya perbuatan tadi ni kan. Kalau kamu dengar dia punya contoh lah, kalau kamu dengar lagi sama ada dari Caprice ataupun dari orang lain kan, kalau kamu dengar benda-benda yang macam ni kan, macam benda-benda yang kita nak sangka kan orang tu bagus tapi tiba-tiba dari mulut orang ni tak bagus kan, cuba dengar dulu dari kedua-dua pihak. Cuba kaji dulu, jangan dulu terus nilai yang teruslah orang tu tidak bagus. Okey, cuba cari dulu kenapa. Mungkin itulah sekarang ni kita terlampau senang terima benda-benda begini kan, macam syok wah. Kalau benda-benda yang macam orang lain tidak tahu kan, kita tahu kan benda tu macam syok. Sebenarnya macam syok betul rasa dia tu, nampak je betul bagus tapi sebenarnya tidak bagus tu. Banyak lagi benda-benda yang dia buat kita nak tahu. Dia macam syok bah untuk kita tahu sesuatu yang orang tak tahu kan, sebelum apa-apa berlaku kan. Kita cuba dengar dulu dari kedua-dua pihak. Macam sekarang ni 3 pihak kan. Okey, sekarang dengar lu ketiga pihak apa yang sebenarnya berlaku. Lepas tu biarlah orang yang macam yang dituduh tadi itu, yang difitnah tu, biarlah kita dengar lu apa yang dia cakap. Janganlah kita terus nilai dia perompak lah, pencuri lah, selama ni dia guna duit orang lah apa semua kan. Kalau kamu tengok live Ustaz video tu kan, dia cakap yang apa yang dia cakap macam yang dia pakai duit siapa, bayaran siapa apa semua tu kan. Bila aja dia cakap dia guna duit dia tu kan, aku rasa dia perlu sudah kasih berhenti live tu. Kita nak payahlah mau kasih besar-besar lagi. Dia pakai duit dia, nak payahlah mau kasih besar-besar yang dia mau kasih betul lagi banyak fitnah yang dia cakap tu. Cukup aku rasa bagi aku apa yang tuduhan orang cakap tu kan, lepas tu dengar dari dia yang dia cakap dia pakai duit dia, sudahlah. Tak payah lagi kau mau kasih terang benda-benda yang lain-lain tu. Macam benda tu melukakan hati dia bah. Ustaz David Liu ni kan sudahlah time dia pergi Gaza tu, bapak dia sedang nazak, tiba-tiba lagi ni netizen ni kan pergi cakap yang Ustaz David Liu begitu. Lepas tu time bapak dia nazak tu kan, kalau aku tak silap lah kan, macam ada part-part Ustaz David Liu cakap yang bapak dia tahu yang time Ustaz David Liu pergi sana tu macam ada benda-benda yang tak bikin senang kan. Kau pun guys, tolonglah. Kita tahu sudah Ustaz David Liu tu kan, dia kan memang dia matlamat dia memang bagus bah. Lepas tu bapak dia sering menazahkan. Aku rasakan dia pergi sana tu kan, dia pergi sana tu kan atas korban pergi sana tu kan, dia punya keselamatan wang ringgit apa semua kan dia buat untuk ibu bapak dia kan. Itulah dia kebaikan tu dia mau macam aku ada terbaca juga, dia mau sedekahkan kebaikan semua kepada mama bapak dia. Cuba kau tengok bah orang yang kamu cakap dajal perompak lah, tolonglah. Kalau boleh, kalau ada benda-benda yang macam yang apa yang keluar dari mulut Caprice ni kan, kaji dulu betul ke tidak. Okey, itu yang sepatutnya betul-betul berlaku. Lepas tu kan, kalau contohlah kalau betul lah Caprice jumpa cara Ustaz David Liu ni tidak bagus lah, cara dia salah lah, sudah merosakkan inilah apalah ini kan, kasih sampailah ke pihak yang betul. Kalau macam boleh lapor pergi polis, laporlah pergi polis. Kalau boleh lapor dengan ini, laporlah dengan dia. Tak payahlah kasih tahu semua orang, kasih settle je di antara kamu, selesai. Tak payahlah kasih babit orang, sebab kita tak tahu bah impak negatif orang ni yang datang dengan orang individu tu yang kita, contohlah kita fitnah, kita tuduh apa semua, kita tak tahu apa yang boleh jadi dengan dia bah. Boleh jadi juga kalau dia tak dapat handle perasaan yang begitu kan, boleh kita ada benda yang buruk yang berlaku mungkin sama dia kan, sama keluarga dia, sama dia sendiri kan. Kenapa bah perlu kita buat orang tu begitu? Tidak perlu kan. Tak perlulah kasih besar-besar apa semua. Tak payahlah aku mau kasih tahu macam ala-ala konspirasi lah, Illuminati lah apa, Ustaz David Liu nampak dia baik tapi beginilah apalah. Orang macam David Liu ni kan banyak prinsip dia pegang. Dia jaga dia punya agama, dia jaga mama bapak dia kan. Dia boleh jaga dia punya perniagaan sampai begitu hebat. Orang-orang begini ni bah, orang-orang yang begini ni, dia itulah yang membezakan kita dengan dia. Banyak disiplin dia pegang, banyak ada prinsip yang dia pegang. Dia mau buat jahat lagi kah? Itu macam tak logik bah, macam tak logik kan. Aku bukan mau kasih buruk Caprice, aku bukan mau kasih besar lagi masalah David Liu ni. Dia pun sudah kasih luar semua benda sudah settle. Lepas tu yang daripada Nadir pun aku rasa sudah settle. Dia pun macam dorang ni ada macam gaduh-gaduh sikit lah kan, tapi macam aku rasa masing-masing pun boleh handle dengan baik apa yang situasi dorang hadap sekarang ni. Macam Nadir Al-Nuri pun semua dia kasi nampakkan statement yang bagaimana duit tu apa semua kan, semua pun buat kerja dengan baik. Jadi aku rasa tak payahlah kasih besar-besar benda ni apa semua, tak payahlah mau kasih tambah-tambah perisa lagi, mau tambah-tambah petrol lagi apa semua kan, tak payahlah. Okey, aku rasa benda ni sudah selesai, benda ni sudah berhenti, biarlah sampai di situ je. Jadi untuk kamu orang-orang di luar sana kan, aku bukan juga cakap aku ni bagus lah kan, ada juga kejahatan di dalam diri aku ni, tapi kalau boleh kan, penilaian kita tu kan, jangan buat penilaian kita tu kan atas macam baru je benda begini sikit yang kita dengarkan terus kita boleh buat penilaian kita. Biarlah penilaian kita tu kita ambil lagi dari aspek-aspek yang lain. Biarlah betul-betul kita tahu sudah ini kenapa, ini
ini kenapa, itu kenapa, macam mana ini boleh terjadi kan, barulah kita buat kita punya penilaian. Okay, ini kan semua ni bentuk itu dari diri kita semua juga, betul. Bentuklah diri kita ni bagus-bagus. Kalau macam itulah ini yang aku mau cakap dengan kasih sampai dengan kamu lah. Kita ni apa di sekeliling kita kan, itulah kita. Contohlah macam yang selalu kita dengarkan, kalau kita selalu bersama orang-orang yang wangi kan, wangi pun tercalit dengan kita, lepas tu kita pun jadi wangi. Jadi begitu juga perkara-perkara yang lain. Kalau kita terlampau kasih masuk benda-benda negatif dengan kita kan, kita pun jadi negatif lah. Kalau kita terlampau kasih masuk di minda kita ni benda-benda yang buruk lah jadi kita. Jadi itulah, senang-senang je kita menilai orang begini. Kita terlampau suka ambil benda-benda yang buruk, kita nak tengok benda yang kita nak tengok sudah terus benda-benda yang baik tu, sebab kita pun sudah jadi buruk, penilaian kita pun akan jadi buruk. Jadi benda-benda begini ni aku rasa pun berpunca daripada Facebook. Ini aku akui lah, aku pun memang sudah rasa. Sebab di Facebook ni kan, walaupun kebaikan dia kita boleh share kita punya perniagaan, kita boleh share benda-benda yang baik, tapi kan kita scroll apa semua kan, lagi banyak negatif daripada positif. Betul-betul. Macam yang contohlah dalam agama kita kan, kita tak boleh tengok aurat orang kan semua orang tahu kan. Tapi di Facebook tu kan, kalau kita scroll apa semua kan, penuh semua sana yang macam yang tiada baju lah, bukan juga tiada baju lah, tapi nampaklah semua ni kan, macam dia tak pakai seluar apa semua ni kan. Lepas tu kita benda tu terus jadi normal sama kita. Nah, itulah Facebook yang sudah buat dengan kita. Macam benda-benda yang sepatutnya kita nak tengok, tapi disebabkan kita selalu tengok kan, benda tu sudah jadi normal dengan kita. Lepas tu mungkin contohlah kan, aku harap dijauhilah dengan kita kan. Mungkin orang-orang di sekeliling kita pun kita ndak tegur sudah yang begitu ndak boleh, ini ndak boleh. Orang macam yang pakai untuk yang khas untuk yang beragama Islam untuk yang yang sudah pakai seluar pendek pun kita tak tegur sebab kita rasa benda tu normal. Macam mana boleh jadi normal? Sebab sehari-hari kita tengok benda tu di Facebook. Kenapa dia boleh, kenapa dia tak boleh? Lebih kurang begitulah. So aku rasa bentuklah diri kamu bagus-bagus, carilah sumber yang betul, jadilah orang yang terbaik, jadilah manusia yang bermanfaat kepada orang lain. Kalau kita tak boleh kasih senang orang, janganlah kita kasih susah orang. Okay, so itu je lah aku mau cakap dalam video aku ni. Aku nak mau kasih panjang-panjang lagi, nanti kalau aku kasih panjang macam banyak lagi akan terkeluar dari mulut aku kan. Kamu tahu juga kan, kalau lidah ni bercakap, itulah benda yang paling tajam yang boleh kena di perasaan orang, orang boleh terluka. Jadi aku nak mau cakap yang banyak lagi, aku rasa cukup itu saja aku mau cakap. So macam biasa, kalau macam kamu mau follow lagi konten-konten daripada aku ni kan, kamu jangan lupa untuk tekan subscribe. Kalau kamu rasa benda yang aku cakap ni bermanfaat, kamu boleh tekanlah button like tu supaya ramai lagi orang cenderung untuk tengok, untuk dengar apa yang aku cakap ni kan. So jumpa lagi di video-video akan datang. Bye bye.